Jumlah jangkitan COVID-19 di Malaysia terus meningkat. Indonesia is stepping up measures to control the COVID-19 virus, including disinfecting mosques. We know that coronavirus constitutes a major threat to the country. Of course it does. That COVID-19 can be characterized as a pandemic. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syahdan Syafiq daripada MFO Production. Negara kita sekarang sedang berdepan dengan krisis wabak coronavirus ataupun COVID-19. So dengan itu, pihak kerajaan telah mengeluarkan Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP untuk semua rakyat di Malaysia ini. So duduk je dekat rumah, jangan pergi mana-mana. Gunakan masa yang ada ini untuk bersama keluarga anda. Okay, duduk rumah, stay at home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Syukur Selamat daripada Kapur Basker. Ingin beritahu sikit pesanan untuk anda sepanjang tempoh PKP ni. Janganlah duduk keluar pergi mata-mata. Duduk dalam rumah macam-macam aktiviti boleh buat. Apa boleh bersenam, apa boleh bersukan. Kalau nak keluar pun, keluar tu atas usaha yang penting sajalah. So, stay safe, stay at home. Selalu pakai hand sanitizer, bersihkan diri. Social distance itu pada penting sebenarnya untuk kita memutuskan rangkaian COVID-19. InsyaAllah kita pasti menang. Stay at home, salam santai. Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, nama saya Amir. Dan sedikit pesanan untuk anda semua. Kita sekarang tengah menghadapi satu pandemik yang sangat berluasa dan teruk, iaitu coronavirus, iaitu COVID-19. Dan kepada sedikit pesanan kepada anda semua yang di luar sana, gunalah hand sanitizer. Kalau boleh keluar, kalau nak keluar dan sebagainya, pakailah yang pelutup muka tu. And stay safe, stay at home. InsyaAllah kita boleh. Okay, hi, Assalamualaikum guys. Nama saya Nur Syadril Amirul bin Idrus. Wang atau lebih ni sebagai pertamangan. Okay, baru ni dunia digerbalkan oleh satu virus. Satu virus itu kita panggil coronavirus. Dan nama singkatan adalah COVID-19. Okay, bangsa sekarang ni kerjaan kita telah jalankan perintah berkurung. So, saya harapkan kepada semua adik-beradik kita, kepada semua rakyat Malaysia, patuhilah undang-undang yang kerjaan kita tetapkan. Just stay at home, okay? Dan yang paling penting, jangan lupa pakai mask dan jangan lupa pakai sanitizer. Okay guys, bye-bye. Okay, Assalamualaikum semua. Saya Ayat Mi Studio. Kepada hampa semua, please stay at home. Anda mampu menolong dunia. Terima kasih. Alright guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Pali Faraday daripada MFR Production. So aku nak bagi sedikit ucapan untuk rakyat Malaysia dan terutamanya rakyat Pulau Pinang. So please stay at home dan jangan keluar rumah. Kalau keluar rumah pun, tolong keluar bila ada berurusan penting sahaja. And then bila dah balik tu, jangan lupa pakai hand sanitizer. Alright guys, please be safe, stay at home dan duduk rumah. Alright, Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Saya Riz daripada Kapur Baskers. Okay, sepanjang tempoh PKP ni, eloklah kita berada di rumah masing-masing. Janganlah kita dan sibuk nak keluar kalau tanpa ada urusan penting lah. Kalau ada urusan penting tu, jangan lupa keluar pakai mask untuk muka dan bawa sanitizer bersama anda. Okay, yang penting stay at home. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Furuzi Peti bin Majuhan, selaku BC dalam Brother Baskers dan MFR Production. Dan terima kasih untuk buat frontline di luar sana. Dan terima kasih polis dan tentera, dan doktor, dan misi, dan wira-wira dan wirawati di sana luar lah. Duduk dalam rumah, stay at home, santai dengan keluarga, dengar muzik, baca novel, buka komputer. Okay, duduk rumah saja. Dan pesanan ni, stay at home. Alright, Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. Saya Izzat Sukri daripada Kapur Baskers. Alright, firstly, terima kasih kerajaan. Terima kasih frontliner semua yang dalam usaha untuk menangani masalah virus yang perlu rasa sekarang ni. Jadi, jangan kita ingkar. Ingkar, nampak? Jangan kita ingkar arahan mereka. InsyaAllah, kita jadi rakyat yang prihatin. Dan terima kasih yang dah duduk kat rumah. Semoga kita semua sihat selalu dan terhindar daripada virus ini, insyaAllah. Sama-sama kita doakan. Yang penting, just stay home, right? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua rakyat Malaysia, seluruh masyarakat Malaysia. Nama saya Ashraf. Saya merupakan the person in charge ataupun manager bagi kumpulan Brothers Ads. Okay, hari ini saya terpanggil untuk buat video nasihat untuk anda semua supaya teruskan berada di rumah. Please stay at your home. Okay,
terus luangkan masa bersama keluarga yang tersayang. Kalau nak keluar rumah tu, tolong pakai face mask. Jangan keluar ramai-ramai. Ketuk keluarga saya untuk barang-barang keperluan dapur. Okay, jangan lupa pakai hand sanitizer. Jangan lupa kalau boleh pakai glove. Dan kalau nak beli face mask tu, boleh beli dengan saya. Boleh contact saya. Promote sikit kan. Okay. Terima kasih. Bapa pun. Sama-sama kita putuskan rantai penularan COVID-19. Dan sama-sama kita hadapi dugaan ini dengan penuh kesabaran. Terima kasih. Assalamualaikum. MFR Production featuring Brothers S. Thank you. Okay, hai. Assalamualaikum. Saya Uncle Pete daripada Kapok Baskers. Ingin menyampaikan pesanan sepatah dua kata sempena musim virus COVID-19 ni yang melanda Malaysia dan seluruh dunia. Ingin menyatakan, jangan lupa pakai face mask. Jangan lupa gunakan hand sanitizer. Dan yang paling penting, stay at home. Okay, bye-bye. Hai, assalamualaikum. Saya Zani daripada Kapok Basker. Okay, sekarang ni Malaysia digembar-gemburkan oleh salah satu virus yang paling tragis bagi saya, iaitu COVID-19 ataupun lebih dikenali sebagai coronavirus. Okay, sempena dengan PKP ataupun Perintah Kawalan Pergerakan, saya nasihatkan kepada anda semua supaya duduk rumah, jangan pergi mana, buat benda yang bermanfaat yang sebelum ni anda yang tak pernah buat. Dan kalau nak pergi mana, jangan lupa pakai mask ataupun jangan lupa bawa hand sanitizer. Alright, semoga kita dilindungi olehnya. Jadi apa-apa pun, stay at home, save Malaysia from COVID-19. Bye. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Aku Abu daripada Kapok Baskers ingin berpesan kepada anda semua. Jagalah kebersihan diri dan juga keluarga kita. Patuhilah arahan PKP. InsyaAllah dengan izinnya kita mampu melawan COVID-19. Salam santai daripada saya, Kapok Baskers. Jangan lupa solat tau. Assalamualaikum, saya Idan Azman dari The Arash Band. Please stay at home. Mudah-mudahan dengan sedikit sebanyak usaha kita untuk duduk di rumah ini dapat kita membantu kerajaan untuk menangani gejala COVID-19. Stay safe, stay at home. Duduk rumah, stay at home. Stay safe, stay at home. Stay safe, stay at home. Just stay at home. Please stay at home. Please stay at home. Stay at home. Stay at home. Just stay home. Please stay at your home. Stay at home. Stay at home. Please stay at home.